keempat ni eh? Sesi last lah eh Semua nak tidur So saya nak cerita tentang uh, Batu Hempedu Kan sebelum so, ni kita cerita beberapa sesi video lah Pasal batu karang oxalate eh Kalsium oxalate eh Batu karang lah eh uh, Batu karang gout uh, Asset kita tak cerita lagi tak apa Kita cerita pasal batu hempedu pula eh? So batu karang berlaku di buah pinggang Batu, pembentukan batu, kristal batu dalam bawah pinggang Tapi batu hempedu Adalah pembentukan batu Yang berlaku dalam Organ hati Eh dalam organ Hati pula. Dalam hempedu Pundi hempedu ha Kan dia boleh Haa uh, Menghalang uh, Apa ni Perjalanan Jus hempedu Eh Jus hempedu ni diperlukan oleh tubuh kita Untuk Penghazaman Haa uh, Makanan berasaskan minyak Lemak-lemak semua ni kan Haa uh sebelu kan eh. so bila ada batu dia boleh block ah uh, block hmm, masalah eh kalau dah besar batu bedu ah uh, teruk sakit mengguling ya eh. kata teruk eh guling ke sampai ke uh, lantai sakit dia sebab batu dah besar dia block just tu tak boleh keluar masuk dalam usus kecil kan itu sempel usus kecil ke usus besar saya tak ingat dah uh, begitu eh kita sempurna dia sing dirembeskan ke dalam sistem pandaman kita lah sama so, perut ke usus kecil begitu eh jadi apakah bahan yang membentuk batu empedu batu empedu bahan dia tak sama dengan batu uh, karang eh dia dibentuk oleh kebanyakannya uh, oleh kolesterol bahan kolesterol uh, eh dia bukan batu macam batu korang ni keras macam batu pasir-pasir kan kolesterol ha so dia punya makeup composition daripada kolesterol jadi uh, macam mana kita nak kaitkan dengan pemakanan kita yang menyebabkan batu hempedu terjadi itulah makanan yang tinggi kandungan lemak jahat. Bukan lemak jahat tu maksud lemak tepuk alami ataupun makanan yang tinggi kolesterol macam butter ke telur, susu, susu segar, kan? Makan daging, bukan. Bukan tu eh maksud kolesterol. Tapi makanan yang boleh mengubah profil lemak darah secara negatif. Dia boleh shoot kita punya kolesterol jahat LDL and <coughs> Dan dia boleh suppress <coughs> Kolesterol baik, baik HDL hmm, Sedap Kering tekak Kemudian Dia boleh shoot kita punya total kolesterol Dia boleh shoot kita punya uh, Triglyceride dalam darah kita Lemak dalam darah kan? Ini profil lemak darah Dia akan meningkatkan profil lemak darah kita secara negatif Inilah bahan uh, Makanan yang boleh menyebabkan Batu hempedu Pasal Bila dia berhimpun Menyebabkan uh, Apa ni Lemak-lemak ni Tepu dalam darah kita Kan uh, Dia melempah Dia masuk ke hati boleh jadi fatty liver Dan dia masuk dalam hempedu kita Jadi Batu hempedu Eh Kolesterol ni Alright So apakah bahan menyebabkan uh, apa ni uh, profil lemak darah kita berubah secara negatif maksudnya dia shoot eh kolesterol dalam darah kita eh kolesterol kita meningkat bertimbun dalam darah kita dia tak boleh kolesterol dalam badan kita dia perlu digerakkan digunakan oleh sel dia menghasilkan hormon hormon apa ni hormon-hormon uh, lah hormon kelakian hormon kewanitaan kan dia menghasilkan uh, apa benda tu uh, lupa lah saya kan banyak benda lah eh. Uh, banyak benda yang digunakan uh, badan kita guna untuk uh, uh, kolesterol ni digunakan untuk fungsi dalam tubuh kita lah eh. jadi Sebenarnya yang menyebabkan kolesterol kita, kolesterol bertimbul dalam darah kita adalah trans fat itu tu lemak trans eh? Dia, yang terhasil akibat proses penghidrogenan minyak sayuran minyak sayuran kelapa sawit minyak sayuran kelapa minyak sayuran zaitun minyak sayuran kacang soya minyak sayuran bunga matahari aa, rice bran oil Wheat germ oil, canola oil, semua tu minyak sayuran, uh, bila dimasuk dalam kilang dia diubah suai molekulnya melalui proses penghidrogenan separa panggil partial hydrogenation. Uh, Terdapat minyak sayuran yang bersifat cecair ini secara physicalnya uh, bila dihidrogenkan separa dia uh, berubah kepada bentuk semi solid macam bata lah ha, itu tujuan dia dan hasil sampingan dia adalah trans fat ha, inilah punca kolesterol bertimbun dalam darah kita eh? profil lemak darah kita berubah 180 darjah eh? darah kita jadi pekat darah kita tepu dengan kolesterol eh? Tak boleh Badan kita tak boleh proses kolesterol Bila kita makan trans fat uh, Minyak soya terhidrogen Makanan bergoreng uh, Minyak recycle Minyak masak RBD Semua ni menyebabkan kolesterol Badan kita tak boleh diproses Tak boleh digunakan Tak boleh dimetaboliskan ah, Itu bahasa saintifik dia lah eh? Tak boleh dimetabolis So dia berimpun dalam darah Sehingga dia melimpah ke uh, organ-organ uh, di tepinya hati fatty liver hempedu jadi batu hempedu ah ha, itu secara uh, bahasa ringkahnya lah kan ha, begitu jadi kita nak kena jaga ni yang ni yang paling utama nak jaga eh ha. jadi maknanya uh, roti biskut krim-krim nan dari creamer 3 in 1 emulsifier juga eh emulsifier termasuk dalam minyak jahat eh bukan transfat dan hydrogenated fat saja dan minyak masak saja tetapi juga emulsifier yang saya sebut tadi twin ha twin polysorbate sorbitan monostearate sodium stearoyl lactylate gms dan monoglyceride dan diglyceride ini semua emulsifier yang boleh mengubah profil lemak jahat secara negatif Uh, dia melonggokkan kolesterol dalam badan kita Kolesterol tak boleh guna uh, Itu dia punya cerita Kolesterol tak boleh guna Bila Kolesterol ni pun diperlukan oleh tubuh kita eh? Diperlukan Untuk pembinaan Membrane sel eh? Mitochondria punya membrane banyak guna hormon structure dan juga functional tubuh kita eh. Uh. So jangan kata kolesterol ni tak bagus eh. Kolesterol bagus tapi yang menyebabkan kolesterol tu jadi mudarat pada tubuh kita disebabkan tadi minyak apa minyak yang dah rosak eh yang diproses di kilang secara ekstrim penghidrogenan trans fat lepas tu emulsifier ha, ini bahan aditif eh dan juga bahan pelincir dalam tablet dipanggil lubricant ataupun gliden tablet eh sama ada tablet herba uh, herba ke tablet uh, ubat, -ubat, eh? ubat ubatan eh? ubat-ubatan ataupun suplemen-suplemen uh, coklat, coklat-coklat, pun ada tablet kan yang bulat-bulat ke empat segi kan. Chewable-chewable dia ada guna satu bahan lubrikan dipanggil magnesium stearate. Itu pun tak boleh. Uh, stearate eh, stearic acid. Uh, itu tak boleh. Itu uh, minyak sawiran tu di dihidrogenkan sepenuhnya. Orang kata bila di dihidrogenkan minyak sawan sepenuhnya bukan penghidrogenan separa tidak menghasilkan trans fat kan jadi dia tidaklah uh, memudaratkan tak eh bukan trans fat saja minyak santan hidrogen juga uh, eh ini uh, hasil pemerhatian, pemerhatian kami lah dan apa yang kami rasa yang kita buat test eh darah kita kita elak semua ni insyaallah darah kita tak boleh naik kolesterol tak boleh walaupun kita makan kambing ke Makan butter, minum susu Makan telur Kan telur kampung ke Tak akan naik Sebab tubuh kita ni Dynamic Dan Fungsi dia Sangat efficient Dia ada sistem homeostasis keseimbangan eh Dia tinggi dia boleh turun Dia boleh balancekan balik Dia boleh begitu Dia kalau tinggi dia boleh down Haa uh, down regulate kalau rendah dia boleh up regulate uh, guna stok-stok dalam uh, tubuh kita dia boleh recycle balik bahan-bahan tu semua kan so masya Allah cantik tubuh kita tapi dengan syarat kita kena bagi dia input-input yang betul input-input yang baik yang mengikut sunnatullah ah, mana sistem tubuh kita lah yang Allah Ta'ala ciptakan tu gitu eh sebab tu penting elak tadi eh minyak trans uh, minyak tetrahydrogen minyak masak RBD goreng-goreng uh, emulsifier juga termasuk pewarna perasa tiruan. Ini pewarna perasa tiruan ni mesti ada emulsifier dalam tu. Ha? Sebab dia ada mixture macam-macam bahan, ada yang fat soluble, ada water soluble. So dia nak campurkan supaya dia tak separate dia perlu emulsifier juga. Kan? Ha. Uh, dan fat soluble punya, chemical pun Efek dia merosakkan eh? Mekanisme homeostasis Tubuh kita, metabolic Tubuh kita, enzim-enzim Kita, gene expression uh, Sel-sel Diadik tubuh kita kan Metacondrial punya capacity Untuk menghasilkan tenaga Semua tu akan Punah, rosak, tercedera Disebabkan bahan-bahan Yang uh, Memudaratkan, bahan-bahan kimia ni eh ha, begitu so dan juga termasuk juga racun residu racun glyphosate ah ha, ha tu semualah kan glyphosate eh yang ada dalam gandum bali oat yang diimport eh dari sana okey so ini yang kita nak kena jaga kan insyaallah itu pencegahan okey nak rawat macam mana pula dah kena batu bedu macam mana pula nak rawat So pertama sekali kita kena kurangkanlah makanan tinggi kolesterol sekalipun yang alami. Ha, kan? Right? Sebab dah ada ha. makanan fat, minyak sayuran hidrogen goreng ni memang kena elak lah. Ini 100% kena elak. Sebab kita tak mahu langsung dia develop tumbuh lagi batu-batu baru eh batu pedu yang baru atau membesar lagi besar tak mau kan ini memang kena elak dan kolesterol yang dalam makanan yang tinggi pun kena kurangkan lah, kan? Sebab kita nak berkesan yang cepat. Eh, yang kedua kita kena ambil serat terlarut dalam makanan kita. Sebab serat terlarut ni dia boleh bind dengan kolesterol dalam ha, pok kita. Eh, jadi uh, kolesterol yang dihasilkan dalam jus hempedu Pedu itu sempat tu mengenai kolesterol pada makanan kita lah kan. Ha, dia proses ke hati, dia pergi kat a uh, dan masuk balik dalam perut kita. Di situ uh, kalau tak ada soluble fiber, soluble fiber dia tujuan dia merangkap kolesterol. Eh? Okay? Uh, yang dia oleh jus empedu dalam perut kita. Jadi bila dia perangkap, dia akan keluar bersama najis. Kalau tak dia akan diserap balik dalam darah. Ha, itu fungsi soluble fiber, prebiotic. Itu almana. So prebiotic ni bukannya untuk bakteria baik saja, microbiome, tapi juga dapat mengurangkan kolesterol sebab dia mengeluarkan kolesterol berlebihan dalam badan kita bersama najis. Eh. So ambillah almana arbigam eh. Uh, Bali Oat ni semua tinggi soluble fiber, eh? halber, selasih, chia seed uh, dan juga whole grain bijirin bijirin, brussel, uh, apa tadi couscous, uh, bulgur wheat uh, kan, semua ni ada kandungan soluble fiber yang boleh memerangkap kolesterol dalam usus kita supaya dia dapat disingkirkan kita nak kurangkan. Kolesterol dalam darah kita supaya uh, Batu hempudu tu Dapat dikecil-kecil-kecilkan uh, Tak mahu dia de Develop lagi besar-besar-besar Kan Kemudian Menurut satu pandangan Dalam satu artikel jurnal uh, Saya baca dia kata uh, Soluble fiber Serat terlarut ni juga boleh Mengaktifkan Rembesan jus hempudu ah uh, sembetu dapat di keluarkan. So maknanya dia lah batu-batu pemberu tu. Jus pemberu tu dapat dikeluarkan. Uh, dirembeskan uh, dengan aktif. Uh, macam mana mekanisme dia itu a uh, kita tak payah ceritalah detail sangat kan. Okey, itu satu serat terlarut dalam makanan eh. Yang kedua eh uh, uh, yang yang kedua pula yang ketiga lah yang pertama tadi elak minyak trans uh, apa tadi uh, minyak terogen minyak RBD kan makanan tinggi kolesterol pun kena kurangkan uh, eh itu pastu amalkan makanan whole foods whole foods yang tinggi micronutrient vitamin B complex especially eh makanan uh, vitamin B komplek ni tinggi dalam bijirin-bijirin kekacang ah uh, ini semua dapat membantu eh oh kekacang pun ada juga uh, soluble fiber eh uh, okey makanlah kekacang kekacang eh uh, apa tu vitamin B complex eh. dia meningkatkan metabolisme tubuh kita untuk menggunakan lemak kalori dan juga kolesterol kan ah uh, begitu Lepas tu tingkatkan paras vitamin D dalam darah kita dengan cara kita menyumbung matahari yang terik eh. Pukul 10, 10, 11, 12 tu kan. ah ha, yang terik tu dalam 20 minit cukup. Bukan kita duduk jemur macam tu, kita pergilah kedai ke, jalan kaki ke, kan? Pergi ke surau semayang zuhur, ah ha, jalan kaki 20 minit. Kalau dekat lah, kan? So, kena sikit matahari dekat kulit kita. Sun exposure, dedahkan kulit kita dengan cahaya matahari yang terik, bukan yang sikit, yang tak terik tu, yang terik tu dapat menghasilkan vitamin D yang paling banyak pada kulit kita. Dan ini boleh uh, a upregulate metabolisme kolesterol dalam darah, dalam badan kita eh. Tu eh dia boleh menggerakkan Mobilize ha, begitu tu vitamin D lepas tu exercise ha, exercise exercise yang secara sederhana lah ikut kemampuan kita nak buat stretching exercise ke brisk walk aa, ataupun apa-apa lah -apa exercise yang kita, sesuai dengan kemampuan tubuh kita lah eh. ini juga boleh meningkatkan eh aa, meningkatkan uh, fungsi organ-organ dan juga uh, apa ni saraf eh saraf vagus yang mengawal organ-organ termasuk uh, pundi hempedu, otot-otot semua kan. Uh, sistem penghadaman dan eh, pemulih darah eh. Uh, itu kena kena juga. Kemudian herba kena ada herba juga eh. Herba yang khusus untuk batu empedu adalah daun pecah beling eh. Okey, daun pecah beling. Alright. Tapi kena ikut dos eh. jangan hari, -hari sangat sebab nanti boleh jadi melayang, pening. Jadi gelap mata sebab oksigen tak sampai, darah tak sampai ke otak. Eh. Alright, kena makan ikut Dose dan juga jangan setiap hari eh jangan setiap hari jangan overdose dan jangan setiap hari rehatlah 2 hari 3 hari seminggu ke macam tu ikut kemampuan masing masing-masing lah ok uh, kemudian boleh makan uh, kalau produk kami ada eh. kami ada uh, pecah beling kapsul yang register dengan KKM halba pun boleh membantu Uh, jintan hitam dan juga minyak zaitun extra virgin minyak kelapa dara red palm oil ataupun minyak argan cold press eh? bukan minyak argan RBD eh? minyak argan biasa tak mau minyak argan cold press kalau yang kami punya yang organic ada eh? insyaAllah uh, ini semua akan membantu eh? dia akan memperbaiki profil lemak dah kita secara positif So bila kolesterol dalam darah kita mobilize digunakan oleh sel-sel organ-organ kita so dia akan normal jadi dia tak melimpah lah sampai ke hati dah empedu kita kan dia akan kurang-kurang eh gitu kemudian makanlah cukup apple cukup peraman eh cukup nipah bagus cukup nipah sangat bagus Kambu ciati, kan semua makanan-makanan masam lah. Lemon, lima kasturi buat jus. Eh? ah, ha, begitu. Alright. Di samping elak makan makanan yang tinggi bahan-bahan aditif kimia lah makan proses food ni. Eh? Hmm, begitu eh. Makanan yang ada garam, sodium. Sodium sentamata eh. makan proses ni sodium. Dia tak ada seimbang dengan elektrolat lain. Potassium, magnesium, zinc semua kan. Okay, begitu. InsyaAllah. Tapi pembelahan eh. Ah ha, perlahan pembelahan. Pembelahan dia dapat improve lah insyaAllah So jangan makan semua sekaligus. Buatlah jadual eh. Nak makan cuka, nak makan almana lagi, lepas tu nak makan halba, kan? Apa lagi? Lima kasturi lemon. ah. Ha. So jadualkanlah pecah beling eh. Supaya tidak beri kesan overdose pula eh. Kesan overdose adverse effect pula okay survive so, insyaallah ah uh, boleh share subscribe eh insyaallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh